lagi. Kerana melihatkan jabatan dan agensi negeri Perak telah pun melakukan langkah-langkah yang betul apabila kita melancarkan Pelan Perak Sejahtera 2030 dan kita meletakkan agenda yang pertama daripada 6 agenda. Agenda yang pertama ialah berkaitan dengan sekuriti makanan. Pertama sekali saya nak ucapkan tahniah dan terima kasih syabas kepada yang telah berjaya. Minta maaf, saya disebutnya ada 100 orang di sini yang terlibat sebagai petani, sebagai peternak ni. Ada di sini 100 orang tapi saya sebut 3-4 orang. Jangan yang lain kecil hati pula. Saya sebut sekarang 4-5 orang tadi, tapi yang lain ni saya ucapkan syabas, tahniah, terima kasih. Cuma macam saya sebutkan tadi, tak cukuplah setakat 100 orang ini. Tiap-tiap orang di antara mereka ini kena membimbing orang lain. Jangan bimbang, jangan bimbang, kok Datuk, soal lagi kebun dia lebih hebat daripada kebun saya. No,